tentang kesiula. Perlu diingatkan bahawa hanya admin sahaja yang boleh meluluskan sesuatu permohonan. Untuk meluluskan sesuatu permohonan, lihat di bahagian menu, pergi ke application dan klik pada All Application. Di sini, anda boleh lihat senarai permohonan daripada pemohon anda. Di bahagian Action, anda boleh lihat pilihan seperti Approve dan Reject. Untuk meluluskan permohonan, klik pada Approve dan anda akan lihat laman pantas luluskan projek. Di sini, anda boleh mengisi sebarang kenyataan terhadap permohonan berikut dan pilih ketua projek serta sumber peruntukan. Untuk menyimpan kelulusan permohonan tersebut, klik Submit atau Cancel untuk membatalkan kelulusan yang hendak diberikan. Permohonan yang diluluskan boleh dilihat di senarai permohonan. Sekiranya anda tidak dapat melihat permohonan yang telah diluluskan, klik di bahagian status dan pilih All Status. Di sini, anda akan dapat lihat kesemua permohonan sama ada dalam keadaan pending, approved atau rejected. Terima kasih.